Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Alhamdulillah hari ni boleh nako daripada saing cik suami ambo. Jadi ambo nak buat pengat nako. Sebelum tu bubuh dulu minyak di pisah tu. Bimbel lekat ketoh lah. Petua lah. Syukurlah nak pergi pasar raya musim-musim ni takut juga selagi boleh elok-elok. Ni orang bagi nako ni syukurlah. Jadi nak buatlah pengat. Sebelum tu puisi dah dulu nako ni dah. Okey. Inilah isi dia. Tak kuning sangat tapi alhamdulillah manis. Punyalah lama nak puisi. Bolehlah semakut ni nako. Okey, behel-behel kita kena ada nak buat, kita kena ada sate. Isi nako ni keraklah dua-dua gitu ke tiga ke. Sate, biji halba, lepas tu sagu dah. Kita basuh dulu sagu. Kita basuh bersih, lepas tu kita rendam dengan air panas dah. Rendam sikit dengan air panas. Rata dia molek, lepas tu kita bubuh air panas dah. Biarkan dia sejuk dulu. Barulah kita bentuk ke bulat lah. Ikutlah nak bentuk ke apa bulat kau, segitiga kau. Ikutlah dah. Lepas tu tepan bila air gelegok tu kita rebus dia lah. Bila air gelegok kita capuk-capuk je lah dia. Inilah hasil kejadian dia dah. Okey, proses nak masak dia, kita bubuh sate, kita bubuhlah isi nako. Kita bubuhlah daun pandai tu. Lepas tu bubuh biji halba tu dah. Biar bau tu sedap lah. Kita kacau lah rata. Kacau dulu. Sementara tu kita basuh dulu berah pulut ni. Kita tanak dulu dah. Tanak dulu separuh masuk. Lepas tu kita kukuh. Cara nak cepat lah. Masuk separuh masuk, lepas tu kukuh. Lepas tu kita masuklah kacau dulu. Tengok ke pengat kita ni. Biar sampai dia gelegok. Bila dia dah gelegok tu, masuklah gula dengan garis secukup lah. Secukup rasa. Bubuh garis sikit je biar rasa lemak-lemak manis gitu. Okey, baru rasa berlemak sikit. Lepas tu kita masuklah sagu kita ni. Sagu bergupal kita tadilah kita masuklah. Okey. Tunggulah dia masuk dah. Tunggu sagu kita masuk dulu. Okey. Akhirnya masuklah sagu pengat nako, sagu bergumpal kita. Okey, kita gitar pulut kita masuk dah ke? Okey, alhamdulillah pulut pun comel dah masuk tu. Akhirnya siaplah juga pulut pengat nako, sagu bergumpal kita dah. Makan dengan pulut. Okey. Ambo nak ucapkan terima kasih lah siapa sudi tengok video ni. Video masuk ambo ni, alhamdulillah terima kasih belakang dah. Okey, insya-Allah kita berjumpa lagi dengan resipi yang berikutnya. Okey, bye. Assalamualaikum.